Kelajuan dan ketangkasan dalam bola sepak adalah sangat penting. Jaringan hebat menjamin kemenangan setiap perlawanan. Aksi 100% pasti membuahkan hasil yang berbaloi. Hai, Dek. Hai, Ayah. Buat apa tu? Hai. Oh, dah makan belum? Dah. Ya. Memang best. Kita tempuh. Baik, yang pertama, terima kasih rakan-rakan di studio. Dan yang kedua, terima kasih kita kembali untuk menghangatkan sebelum sepak mula saingan Liga Malaysia yang bakal bermula pada 10 Mei. Seperti biasa, ini sesi episod yang ketiga. Kita menghangatkan lagi debaran walaupun masih panjang untuk keluar masuk. Yang pastilah ini program khas yang dibawa khas oleh Red One. Dan temu masa saya bersama dengan Zul Hilmi Zainal Azam untuk episod kali ini. Zul, sihat Zul? Alhamdulillah, sihat. Lain apa khabar? Alhamdulillah, walaupun Liga tenang, tapi saya rasa Zul lah antara individu wartawan-wartawan dia juga sibuk untuk terus mencari info-info tepat, keluar masuk pemain. Yeah. Dan untuk hari ini juga ada perkongsian menarik daripada Zul. Betul. Bayangan untuk warna color baju saya tiada kaitan dengan apa kita nak bincangkan, Zul. Tapi macam ada sedikit. Ada sikit, Zul. Ada eh? Sedikit. Baik. Yeah. Kita nak fokus pasukan pada saya ni salah satu pasukan yang memang tengah hype, tengah in trend on introduction pemain. Betul. Jadi mungkin boleh Zul bagi perkongsian awal, siapa pasukan mana kita nak kongsikan untuk kali ini? Okey Lan, selain daripada Selangor dengan JDT lah, saya boleh katakan pasukan ini pasukan yang memang sesuatu pasukan yang mencuri tumpuan kita dengan kehadiran pemain-pemain baru dan juga ada juga pemain-pemain yang keluar. Apatah lagi pemain-pemain baru yang dibawa mempunyai reputasi yang cukup-cukup baik dalam kancah Liga Malaysia, termasuk import yang hadir dengan reputasi yang cukup baik. Dan mungkin saya ingin bawakan tentang pakej yang saya sudah sediakan untuk pasukan Terengganu menjelang Liga Malaysia 2024-2025. Kelab Gergasi Pantai Timur Tanah Air Terengganu akan melengkapkan perpindahan dua lagi pemain import setelah secara rasminya mengumumkan perpindahan bekas penyerang Kelantan United Ismail Akinadi. Difahamkan salah seorang pemain berkenaan adalah bekas pertahanan skuad remaja kebangsaan Belanda Matthew Steenvoorden yang mewakili kelab Uzbekistan Partakor Tashkent FC musim lalu. Identiti seorang lagi pemain dirahsiakan namun merupakan pemain di posisi tengah bagi menggantikan Habib Harun. Sekarang ni kita kalau ikut kita masih menunggu seorang lagi pemain import atau foreigner yang akan dibawa oleh ketua dilatih kita. Dan sama-samalah kita nantikan kemunculan pemain import yang terakhirlah, biasa insya-Allah. Kami di TFC memang kita tak akan memenuhi kuota 10 import. Okey, 6 lah. Setakat ni kita akan go dekat 6 pemain import. Tapi kita juga akan melihat bila dah start pramusim, bila dah start latihan, insya-Allah kita akan tengoklah dari segi komposisi pemain bersama dengan head coach. Jika ada orang kata beberapa posisi yang perlu diberi penambahan, kita akan tengok macam mana. Yang lainnya semua player-player kita yang masih lagi mempunyai kontrak dan sebahagian besarnya merupakan pemain-pemain skuad daripada yang musim lepas lah. Alright, itu dia. Introduction pada saya ialah mengejutkan juga yang terbaru, paling latest. Walaupun kita tengok di media sosial pasukan Terengganu FC antara yang paling hangat sepanjang minggu ini, setiap hari ada je pemain baru, termasuklah kepada saya menjangkakan Ismail Akinadi. Akinadi yang terbaru. Yeah. Rupanya, okay, Zul boleh perkongsikan lebih detail mengenai perkongsian Zul sebentar tadi, Zul. Okey, betul. Apa yang saya sebut dalam laporan tadi, pemain terbaru mereka sebagai katakan yang kelima iaitu Matthew Steenvoorden, yang mana pemain ini merupakan pemain di posisi pertahanan, pernah beraksi di Liga Belanda misalnya, Eredivisie Belanda bersama Feyenoord sebagai permulaan kerjaya pemain berusia 31 tahun ini. Klub terakhir Matthew Steenvoorden adalah bersama klub daripada Uzbekistan, Partakor Tashkent, di mana pemain ini mempunyai karakter dan juga
kekuatan di bahagian pertahanan menerusi keampuhan mengekang asalkan lawan dan juga pertarungan bola di udara. Kalau saya boleh sebut kat sini Lan, kalau Lan tinggi Lan berapa sentimeter? 170. Dia kurang 1 sentimeter daripada saya. Oh. Dia Matthew. Dia 188, saya 187. So bermakna dia punya fusuk tubuh yang baik. Saya ambil percaya pada awak tu. Okey, okey, silakan sama-sama. Jadi kehadiran Matthew ni saya rasa pengganti yang cukup baik kepada Sardar Kumatov, pemain yang telah meninggalkan pasukan Terengganu. Sudah pasti akan berganding dengan Syahrul Nizam Rojas ni untuk membentuk gandingan yang baik di posisi pertahanan skuad Petih pada musim ini. Tetapi Lan, ada yang datang, ada yang masuk untuk pasukan Terengganu. Ya, itu yang masuk, yang terbaru yang masuk. Itu yang terbaru yang masuk. Ya, dan akan melengkapkan perpindahan yang terakhir adalah pemain di posisi tengah. Tetapi identiti masih dirasakan. Wow. Tetapi apa yang saya sebut tadi, itu yang masuk. Tetapi ada juga yang keluar untuk pasukan Terengganu. Ini yang terbaru? Ini yang terbaru. Pemain tempatan. Okay. Pemain tempatan yang mana rasanya belum ada lagi berita tentang perkabaran ini. Tetapi maklumat yang saya terima, saya peroleh Arif Fazilah. Akan meninggalkan pasukan pertahanan kiri selepas beberapa musim bersama pasukan Terengganu. Ya. Mungkin atas faktor kurang minit permainan. Setuju. Kerana perlu bersaing dengan pemain seperti Alif Zakaria. Ya. Ditambah pula untuk musim depan, untuk musim ini, Hairi Hakim, pemain bekas pemain baru 3 tahun negara, sudah pulih daripada kecederaan ligamen lutut ACL. Dan sudah pasti Hairi Hakim yang boleh beraksi di posisi pertahanan kiri akan menjadi backup kepada Alif Zakaria. Dan Arif Fazilah mungkin membuat keputusan untuk menyertai pasukan baru. Yang saya difahamkan akan ke Borneo Tanah Air. Oh, boleh kongsikan ataupun itu bayangan ke atau macam mana kita? Untuk bersama Azlan hari ini, saya memberi pendedahan eksklusif. Baik. Di mana Arif Fazilah akan ke Kuching City. Itu makluman yang saya terima hasil risikan mengenai Arif Fazilah. Kerana apa? Kalau kita lihat ada kemungkinan itu berlaku kerana Kuching City ketika ini mempunyai pertahanan yang berusia di posisi pertahanan kiri, iaitu Ramesh Lai. Paling berusia. Yep. Paling Ramesh tua Lai untuk Sangat Liga Malaysia. Jadi saya rasa dengan kehadiran Arif Fazilah ke Kuching City sudah pasti menambah kekuatan di posisi berkenaan, dan perpindahan itu sekaligus cukup-cukup relevan, cukup-cukup berasas perpindahan Arif Fazilah ke Kuching City. Baik. Pada pandangan saya, Zul, ialah kalau ikut peribadinya, sayanglah anak jadi Terengganu. Lama bersama Terengganu. Betul. Di tim Terengganu 2. Yep. Sama dengan pasukan senior pun lama. Tapi lah kalau ikut dari segi minit permainan, saya rasa pilihan yang bijak, pasukan yang bijak untuk peluang lebih cerah lah, saya rasa. Kalau saya boleh kongsi, untuk Arif Fazilah, statistik untuk saingan musim lalu, hanya 8 penampilan sebagai kesebelasan utama, 5 untuk aksi Liga Super, 1 untuk aksi Piala AFA, 2 untuk aksi Piala Malaysia. Yep. Alright. Apapun, kita ucapkan good luck untuk Arif Fazilah. Kita harapkan ialah 2000 musim baru inilah antara musim terbaik untuk dia mendapatkan prestasi terbaik dan pentas mendapat minit kebangkitan permainan. Ya, betul. Ya. Dan kita tahu pun Coach Aidil ada perancangan yang begitu teliti juga bersama dengan pasukan Kuching City. Jadi perkongsian terbaru, peredahan terbaru daripada Zul, daripada kami juga di Astro Arena. Dan kita nak beralih, bukan hanya salah satu pasukan yang kita bincangkan ini, pasukan Terengganu. Difahamkan Zul juga nak kongsikan satu lagi pasukan juga. Dia berbeza, pasukan ini ialah Terengganu FC begitu sibuk. Betul. Memperkenalkan, membawa masuk dan ialah ada yang keluar. Tapi satu lagi pasukan mungkin Zul boleh berikan. Betul. Seperti yang katakan, pasukan Terengganu antara pasukan yang sibuk untuk perpindahan pemain. Tetapi ada juga pasukan yang boleh katakan suam-suam kuku, masih lagi mencari orang kata nafas untuk mereka membentuk pasukan. Dan antara yang saya boleh kongsikan, KL City menjadi tumpuan ketika ini. Pasukan yang beraksi 3 kali di pentas final untuk 3 kejohanan berbeza, Piala AFC, Piala FA misalnya tahun lalu, dan juga Piala Malaysia memenangi kejohanan berkenaan. Tetapi ketika ini masih belum dapat diputuskan mengenai kedudukan-kedudukan pemain. Jadi ada pemain yang ingin berkongsi kepada saya tentang hala tuju mereka, yang mana antaranya adalah pertahanan Nabil Hakim. Ketika ini masih mencari pasukan baru pada ketika beliau masih menyimpan hasrat untuk kekal bersama KL City sebagai pasukan, orang kata pasukan dia sendiri untuk musim kedua tahun lalu, dan juga kalau kekal akan menjadi musim ketiga. Jadi ini antara perkongsian daripada Nabil Hakim yang juga bekas pemain bawah 23 tahun negara.
Nabil mengharungi musim kedua yang sukar bersama KL City tahun lalu apabila kurang meraih minit permainan gara-gara kecederaan. Bekas tonggak bawah 19 tahun negara ini lebih banyak beraksi bersama skuad Piala MFL untuk mendapatkan semula momentum permainan. Lantas, pemain berusia 25 tahun ini jadikan musim 2024 sebagai pentas kebangkitan bersama mana-mana pasukan yang akan diwakilinya nanti. Difahamkan sebuah pasukan utara tanah air juga berminat mendapatkan khidmat Nabil yang boleh beraksi di dua posisi, pertahanan dan sayap. So far, kalau boleh memang saya nak stay dengan KL City, tapi saya masih tunggu jawapan daripada KL City lah. Kalau ada tim lain nak offer saya pun, saya okey je. Sebab mission saya pun untuk 2024 ni memang untuk cari minit permainan lah. Sebab 2023 saya macam kurang bermain. Tapi memang target saya 2024 untuk main dan kerja lagi keras lah. Untuk usia awak ni sekarang ni, macam mana awak melihat cabaran sebagai pemain bola? Dengan tahun depan, lebih banyak import atas padang, adakah semakin hari ataupun semakin tahun tu semakin sukar untuk awak berada dalam Liga Malaysia ni? Macam mana nak cakap, sebab umur saya pun kira masih muda lagi lah. Memang setiap tahun dia punya cabaran tu lain-lain. Macam best saya dulu pun, kalau awak tengok macam mana nak cakap, kita orang ada achievement apa semua lah, tapi orang tak nampak. So apa-apa berlaku pun kita orang kena cari solution lah untuk main dan buat nama sendiri lah. Yep. Saya setuju antara kenyataan Zul daripada Nabil. Yep. Dia ada pencapaian je lah. Kita mungkin hampir terlupa dia bersama dengan skuad bawah 19 tahun kebangsaan, 19 tahun. Bawah 22 kebangsaan, dipanggil masa tu dalam tim. Jadi sayang untuk Nabil juga pada saya lah, Zul. Okay, betul. Bagaimana dengan Zul? Dia musim lalu musim sukar untuk dia kerana isu kecederaan. Tetapi dengan reputasi pernah beraksi di peringkat bawah umur untuk antarabangsa, memang dia punya potensi untuk menjadi pemain yang bagus, terutama di posisi pertahanan kiri. Apabila pasukan KL City juga tidak mempunyai ramai pemain yang boleh beraksi di posisi berkenaan. Jadi dengan adanya Declan Lambert ataupun Kamal Azizi, sudah pasti kalau pasukan KL City dapat membentuk pasukan dengan lebih cepat, dengan lebih baik, pemain-pemain yang bagus seperti Nabil ini boleh membantu pasukan. Jadi ketika ini hanya masa saja menentukan, bukan saja Nabil tapi rata-rata lagi pemain pasukan KL City seperti Paulo Josue misalnya, Kenny Palraj, dan beberapa pemain lagi termasuk mungkin saya boleh katakan Galifoco, pertahanan kental untuk KL City. Jadi untuk Nabil, saya difahamkan, kalau saya boleh sebut kat sini, pasukan utara tanah air yang dimasukkan itu, saya difahamkan Nabil adalah pasukan Penang. Jadi kalau lama sangat pasukan KL City untuk membentuk pasukan, saya rasa tak mustahil Nabil akan menjadi pemain baru skuad Harian, Penang Harian. Sebab memang duduk dengar, Coach Akerman ni duduk sibuk. Dia duduk kos sana, kos sini. Yes. Kalau ikut perancangan kewangan pun, Penang dah nampak laluan dah. Betul. Okay. Zul, bilalah kita bercakap mengenai Nabil, kalau ikut dari segi kecederaan, bebas sepenuhnya sekarang. Ya, betul. Kalau ikutkan untuk musim lalu, dia sudah pun bermain bersama skuad Piala MFL bawah 23 kan. Jadi dengan minit permainan yang diraih untuk pasukan MFL, Nabil sudah berada dalam tahap yang terbaik. Tetapi apa yang saya boleh kongsikan tentang senarai ini, ada pemain yang saya rasakan tidak akan kekal seperti Matko Zirdum. Oh, yang mana pemain import yang dikekalkan, saya difahamkan adalah Giancarlo Galifoco. Yep. Perkembangan baru yang saya terima, Marco Zidum tidak kekal lagi bersama KL City selepas semusim. Dan berada dalam situasi 50-50, Nazrul Naim Karjun termasuk Nabil Hakim. Nazrul Naim ketika ini mengalami kecederaan dan sudah pasti akan berada dalam pemantauan untuk dikekalkan ataupun sebaliknya. Dan lain pemain saya percaya seperti Kamal Azizi, Anwar Ibrahim, Muhammad Fauzi, berada dalam perancangan skuad KL untuk musim 2024-2025. Baik, ini ialah di barisan pertahanan. Yap. Yap. Yang Carlo masih di kampung. Mat akan kembali. Alright. Jadi ini bayang-bayangan yang boleh kita katakan untuk pasukan
warga kota KL sampai mati. Zul, boleh kita sambil kita bergerak. Jadi yang pasti, sentiasa kita berikan perkembangan sebagaimana Zul kongsikan. Zul, kita boleh katakan ini ialah info tepat walaupun tak official, yang mana sebagaimana Zul kongsikan. Boleh kita katakan perkara itu, Zul? Boleh. Saya, apa yang saya share ini boleh katakan 99% akan berlaku. Disebabkan perkara-perkara yang mungkin berasas tentang situasi setiap pasukan. Seperti dikatakan Arif Fazilah itu, dengan kehadiran Hairi Hakim, ditambah pula Kuching City memerlukan pertahanan kiri, itu yang memungkinkan pemain-pemain ini berada dalam skuad baru. Dan untuk KL City, situasi semasa pasukan ini masih belum set up sepenuhnya, memungkinkan pemain-pemain ini keluar berhijrah ke pasukan lain. Okay, so sebenarnya kita ni masa masih panjang, maksudnya menuju pembuka sepak mula. Lebih kurang 2-3 bulan. Mungkin sikit, Zul, hin-hin. Setiap pasukan, setakat ini Zul info, kebanyakan pasukan dah bersedia dari segi kewangan? Saya boleh katakan tidak semua. Untuk daripada 13 pasukan atau 14, saya boleh katakan mungkin 3 ke 4 saja yang sudah bersedia. Tetapi lain-lain pasukan saya rasa masih lagi mencari. Disebabkan itu, pasukan KL City mungkin Kedah ketika ini belum finalize penuhnya untuk skuad 2024. Right. Okay. Banyak lagi. Kita sikit-sikit, Zul. Betul. Kita bagi lagi. Alright. Apapun, Zul, terima kasih banyak-banyak, Zul. Sama-sama, Lan. Kepada anda, jangan lupa bersama dengan kami untuk keluar masuk setiap hari Rabu. Dan Sabtu nanti pun kita akan kembali untuk perkongsian berikutnya. Siapa masuk, siapa keluar, pasukan mana kita akan update. Jadi untuk waktu ini, sekian saja. Kita nak kembali bersama rakan-rakan untuk perkembangan berita terkini di Studio 1. Silakan. Kita tempuh. Kelajuan dan ketangkasan dalam bola sepak adalah sangat penting. Jaringan hebat menjamin kemenangan setiap perlawanan. Aksi 100% pasti membuahkan hasil yang berbaloi. Hai, Dek. Hai, Ayah. Buat apa tu? Main. Oh, dah makan belum? Dah. Memang best.